Salam NHA channel di sini kepada yang telah subscribe. Terima kasih dan kepada yang tengah channel ini bantu saya dengan tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk notifikasi anda. Okey, sebelum tu jom kita intro terlebih dahulu. Let's go. Salam NHA channel di sini. So hari kita akan buat mukbang iaitu mi sedap instant cup selection. Okey, yang ni saya dah campurkan tadi semua perencah dia ada perencah yang ada minyak tu, serbuk cili dan ada yang macam cili pedas dan cili kurang pedas dan satu dia punya bawang goreng lah. So yang ni saya dah campur tadi, saya tak sempat nak ambil video untuk macam mana saya campurkan dan rendamkan mi tadi lah. So kita kena standby air kalau kita tak tahan pedas lah. So tanpa menekan masa lagi, jom kita mulakan mukbang mi sedap instant cup selection. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Allah balikkan Nabi Muhammad. Dia taklah pedas sangat, tapi pedas lagi yang makanan yang Samyang punya lah yang saya pernah rasa setakat ni. Sebab saya pun penggemar makanan pedas juga, tapi taklah pedas maksimum sangat. Boleh lah macam junior maksimum sikit. Okey, cara penggunaan dia tadi pun saya tak sempat nak tunjuk. Yang ni lebih kurang dia punya Korean spicy chicken ada pencampuran, nampak tak? Okey, so dalam dia okey, saya akan cuba habiskan. Tapi kalau pedas ni kita tak boleh minum banyak sangat air. Kalau makin banyak minum air dia akan cepat pedas kan. So kita biarkan saja, kita cool down saja, relax tadi mukbang kali ni. Penting kita cuba habiskan. Okey, ada lagi, tinggal separuh lagi. Okey, buka habiskan dulu. Nampak tak? Okey, tinggal sikit lagi. Pedas dia dah sampai dah. Sikit lagi. Let's go.
Okey, boleh dah. Alhamdulillah dah habis. Okey, so sampai di sini sahaja video kita kali ini. Okey, so dia punya pedas bolehlah. Sebab saya katakan tadi saya punya pedas tu, saya boleh makan pedas tu bukan max sangat, bawah sikit daripada max, junior sikit. So saya pun minat makanan pedas. So kita akan buat mukbang lagi jika anda berminat untuk kita proceed untuk challenge makan mi pedas. Tak kisahlah apa-apa pedas. Janji kita boleh, janganlah lupa dengan air kan, sebab air ni penting lah kalau kita pedas. Okay, itu sahaja yang untuk konten kali ini. Jangan lupa support NHA channel, subscribe NHA channel. Sehingga kita berjumpa lagi pada next week. Sudah tengok kan, subscribe. Assalamualaikum. Alhamdulillah.